Sekularisme ini berasal daripada perkataan seculum. Pahaman ini ia merujuk kepada sesuatu yang dimiliki atau yang berkaitan dengan keduniaan sahaja dan tidak ada kena-mengena dengan keabadian dan ketuhanan. Fahaman ini dia memisahkan agama dari kehidupan, khususnya kehidupan bernegara. Prinsip sekularisme ini, agama adalah masalah pribadi dan tiada kaitan pun dengan negara. Manusia ini bebas juga daripada ajaran agama. Sekularisme ini dia muncul akibat pengongkongan gereja terhadap rakyat dan tindakan mereka yang menyekat pintu pemikiran dan penemuan sains. Kemunculan pahaman ini juga disebabkan tindakan pederi yang mengadakan upacara agama yang bercanggah dengan nilai pemikiran dan moral sifat rakyat itu. Kemudian muncul revolusi orang Eropa yang menentang golongan agama dan gereja ini. Ianya bermula daripada pimpinan Martin Luther. Pada akhir tahun 1789, Prancis adalah negara yang pertama yang membangun dengan sistem politik yang mengetepikan agama 100%. Bagi mereka nih, penolakan sistem agama telah menyebabkan kemajuan sains dan teknologi yang pesat. Dengan munculnya zaman Renaissance, yaitu zaman pertumbuhan perindustrian dan teknologi yang pesat di Eropa. Turki merupakan negara Islam yang terawal yang mengamalkan pahaman sekularisme ini di bawah pimpinan Mustafa Kemal. Dia telah memisahkan ajaran agama Islam dalam kehidupan serta pentadbiran di Turki pada masa itu dengan membawa aliran-aliran barat ke Turki seperti penukaran bahasa Arab ke bahasa Latin, penukaran kalender Islam, azan ditukar ke bahasa Turki, dan orang ramai dimestikan menggayakan pakaian-pakaian barat pada masa itu. Cara-cara penyebaran sekularisme ini kita boleh lihat dari segi pendidikan, yang mana pencampuran lelaki dan perempuan ketika pengajian. Mereka mendakwa pencampuran ini dapat mematangkan pikiran, tetapi mereka ini silap karena ia antara punca tercetus masalah sosial yang kronik akibat pencampuran yang tidak terkawal. Selain itu, golongan sekuler ini mereka ini akan berusaha untuk menjauhkan Islam daripada kuasa pemerintahan. Mereka akan memastikan agar undang-undang Islam itu seperti undang-undang hudud tidak akan dirujuk walau apapun. Kesan sekularisme ini kita boleh lihat dari segi aspek agama. Ia dapat melemahkan keimanan dan menggoyangkan akidah serta keyakinan terhadap kekuasaan Allah. Karena dari fahaman sekularisme ini, ia telah mengasingkan agama daripada kehidupan kita dan ia memberi kurang pendedahan terhadap agama Islam lebih mendalam kepada rakyat lah. Dari segi aspek sosial pula, ia dapat meruntuhkan akhlak seseorang individu dan akan terjebak dalam penagihan dada, arak, lesbians, gangsterisme, dan lain-lain. Mereka ini akan mendakwa politik Islam ini kotor dan akan sedaya upaya untuk menghalang pelaksanaan cara hidup Islam sepenuhnya. Mereka ini akan sedaya upaya juga menghidupkan amalan-amalan jahiliyah yang lalu. Fahaman ini menyebabkan umat Islam keliru dengan pendapat-pendapat aliran sekuler, khususnya kepada mereka yang lemah imannya, dan ia boleh mengakibatkan mereka murtad akibat daripada kekeliruan ini. Ini memberikan kesan kepada pemikiran manusia akibat fahaman sekularisme ini. Pandangan Islam terhadap pengaruh sekuler di dalam aspek kehidupan pula, sekuler telah memberi kesan dengan membawa fahaman pluralisme agama, yaitu negara harus membebaskan rakyat mengamalkan apa-apa agama. Islam ini menghargai toleransi agama lain, tetapi dia tidak menganggap bahwa semua agama adalah sama. Aspek akidah pula, sekularisme ini mendorong munculnya liberalisme dalam berpikir di segala bidang. Kaum intelektual barat ingin mengembalikan semua perkara kepada kekuatan akal manusia. Sekularisme ini ia berteraskan ekonomi yang mencari keuntungan tanpa mempedulikan nilai-nilai wahyu dalam aspek ekonomi. Antara sistem yang mereka guna pakai adalah sistem riba. Oleh itu, kita sebagai umat Islam haruslah mencegah perkara ini supaya tidak berleluasa di negara kita. Para ilmuwan Islam ini juga boleh membuat kelas pengajian agama di masjid-masjid dan di sekolah-sekolah agar mereka diberi pendedahan tentang bahayanya sekularisme ini terhadap kehidupan. Pihak kerajaan dan NGO-NGO yang lain haruslah memberi pendedahan awal kepada golongan muda tentang bahayanya sekularisme ini terhadap negara. Mereka juga boleh membuat halaqah Quran yang secara percuma kepada setiap orang, karena jika tidak diberi pendedahan awal terhadap bahayanya sekularisme ini, ia boleh mengancam agama, negara, dan kehidupan kita sebagai umat Islam di kemudian hari.